Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi dalam channel saya, Umi Nuha Share. Okey, hari ini saya mau share macam mana cara saya simpan lebihan non-dairy whipping cream ataupun lebih dikenali sebagai fresh cream ni, dan kita tidak guna dia dalam masa yang terdekat. Senang sahaja. Okey, tapi ingat sekali lagi, ini adalah cara penyimpanan lebihan non-dairy whipping cream ataupun fresh cream, bukan dairy whipping cream. Okey, cara simpan non-dairy whipping cream atau fresh cream dengan dairy whipping cream ni berbeza sama sekali. Jadi hari ini saya akan tunjukkan cara non-dairy whipping cream sahaja. Ini lebihan yang saya tidak sempat guna. Okey, mula sekali kasi goncang dululah. Ni wajib ah. Wajib goncang terlebih dahulu. Goncang betul-betul macam mula-mula kita mau guna dia. Okey, lepas goncang tu, apa yang kita perlukan ni pack plastik. Saya tiada plastik kecil tu, jadi saya guna ni saja, piping bag. Apa-apa aja lah jenis plastik. Yang penting boleh tuangkan kita punya whipping cream. Okay, non-dairy whipping cream atau fresh cream ni mesti disimpan di bahagian sejuk beku. Kalau kita tidak gunakan dalam masa yang terdekat, kita wajib simpan di dalam peti sejuk beku. Bukan di bahagian chiller, tetapi di bahagian sejuk beku. Lepas tu kita mesti ikatlah, kita pastikan tiada ruangan udara. Tiada ruangan udara di sini. Okay, kita ikat macam sini. Saya buat macam ni. Sebenarnya boleh ikat dengan getah, tapi saya tiada getah, jadi saya buat macam ni sajalah. Yang penting tiada ruangan udara di sini. Tiada ruangan udara yang besar di sini. Dan ketatkanlah. Ketat. Dia ketat. Okey, selepas jadi macam ni, bolehlah simpan dalam peti ais. Dan kalau boleh gunakan lebih kurang dalam tempoh sebulan lah. Kalau lebih sebulan tu, lebih khawatir sudah rosak. Tapi boleh juga mungkin. Jadi kalau sudah lebih sebulan tu, kamu buka dulu, cairkan, lepas tu hidu. Kalau bau dia sudah masam, rasa dia sudah pahit ataupun sudah bertukar warna, itu memang sudah rosak lah. Tapi kalau boleh gunakan dalam tempoh sebulan lah. Okay, saya harap video saya ni bermanfaat untuk semua. Dan kita jumpa lagi lah di video akan datang. Bye. Assalamualaikum.